Kopi senangan yang doho i Salvin Sarimun abah Piti TV tetuang depai Wisma Putra perlu menghantar mesej jelas kepada Filipina agar menggugurkan setiap tuntutan ke atas Sabah. Wira Warisan Sabah mendesak Wisma Putra segera memanggil duta Filipina di Kuala Lumpur untuk memberikan penjelasan dan menghantar mesej jelas kepada negara itu bahawa Malaysia tidak akan sesekali berlembut terhadap sebarang provokasi yang dilakukan Ketuanya Datuk Muhammad Aziz Jaman mendesak Wisma Putra bukan sahaja memberikan amaran kepada Filipina seperti disarankan Ketua Menteri tetapi satu kenyataan rasmi perlu dikeluarkan menuntut Filipina menggugurkan setiap tuntutan ke atas Sabah. Filipina juga didesak menarik balik cadangan negara itu mencetak peta Sabah di dalam pasport mereka. Muhammad Aziz berkata Ketua Menteri telah menegaskan bahawa Sabah adalah negeri yang berdaulat dalam Persekutuan Malaysia dan diterima Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Justru tiada mana-mana negara termasuk Filipina layak untuk membuat apa-apa tuntutan ke atas Sabah. Dalam satu kenyataan hari ini, Muhammad Aziz berkata langkah itu perlu untuk memastikan Filipina berhenti daripada membuat sebarang provokasi terhadap kedaulatan Sabah karena Sabah tidak akan sesekali menjadi sebahagian daripada Filipina. Katanya perjanjian Malaysia 1963 atau MA63 adalah dokumen rasmi diterima PBB dan rakyat Sabah telah menyatakan hasrat untuk membentuk Malaysia. Fakta itu tidak boleh ditarik balik atau diganggu gugat oleh Filipina. Pengumuman kerajaan negeri baru-baru ini bagi pemulihan tempoh pajakan tanah daripada 99 tahun kepada 999 tahun banyak memberi manfaat kepada rakyat terutamanya pemilik tanah atau pembeli hartanah. Pengarah Eksekutif Syarikat Pemaju Hartanah Globe Sendirian Berhad, Benny Eng Su Pei berkata, pengumuman yang dibuat Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdal berhubung lanjutan tempo pajakan tanah itu adalah berita yang baik yang ditunggu-tunggu selama ini. Katanya manfaat paling penting daripada keputusan ini adalah hak rakyat dikembalikan. So, saya rasa ini ini memang cadangan ini memang baguslah. Ini kebenaran dari kerajaan baru memang memang baguslah. Tapi yang paling penting ini ini mesti mau kasih tahu orang semua ini actually bukan benefit developer tapi ini benefit rakyat lah. Ha, orang yang beli itu kedai, orang yang beli itu rumah atau orang yang miliki itu tanah dia yang dapat dia yang dapat itu dia punya apa dia punya itu benefit. Beni yang juga seorang ahli majlis Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartana Sabah Syareda berkata cadangan untuk melanjutkan tempo pajakan itu sudah dikemukakan kepada Kerajaan negeri terdahulu namun tidak mendapat sokongan. Setiap tahun kami jumpa dengan uh, Land and Survey, kami jumpa dengan uh, Ministry of Housing and uh, Local Government. Kan? Uh, kami memang ada present ini point lah kami bagi tahu Kerajaan ini kita. Uh, request ini 999 years uh, dituntutlah di uh, ikut baliklah tapi uh, masa itu kerajaan memang tidak tidak sokong ini, ini suggestion lah Benny turut mendedahkan syarikatnya dalam usaha untuk memberikan geran 999 tahun kepada pembeli atau pemilik di sebuah kawasan di Pekan Tenom yang sudah siap dibina sejak dua tahun lalu Bayangkanlah yang sekarang yang di Tenom ni kan because yang new township so bila bila ini bisnes dia yeah, continue kan. Hmm. Orang yang buat bisnes pun tidak payah risau dengan satu perkara lagi, lah. Jadi yeah. tak payah risau dengan dia punya bisnes and then suddenly dia mau be renew, dia punya, dia mau ambil duit pergi renew dia punya itu geran list ya. Yeah. No need to renew. No need to renew, nah, to renew, lah. renew anymore lah. Jadi dia setiap tahun dia bayar itu cukai, cukai ya. Yeah. So bila bila bisnes sudah senang kan. Bila bisnes ni sudah senang, orang pun boleh fokus dengan ekonomi, lah. Dulu tinggal di sulap, kini rumah didiami lebih selesa. Itu perubahan positif yang dibawa Kerajaan Parti Warisan Sabah, Pimpinan Ketua Menteri, Datuk Sri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal. Sebelum ini, penduduk dari suku kaum Dusun dan Sungai di Matanggal Paitan tinggal di rumah usang yang hanya layak dipanggil pondok atau sulap beratapkan rumbia sejak lebih 40 tahun lalu. Sekaligus menampakkan jurang kemiskinan antara penduduk bandar dan luar bandar di Sabah masih ketara. Kehadiran Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal ke kampung ini 30 April tahun lalu memberi sinar harapan kepada masyarakat kampung Matanggal. Ketua Menteri mengumumkan peruntukan rm ringgit untuk pembinaan rumah penduduk di bawah program Perumahan Rakyat Termiskin PPRT, sebuah klinik kesihatan, asrama sekolah dan kemudahan telekomunikasi di kampung ini. Turut bersama Ketua Menteri, Mahkamah bergerak untuk memproses dokumen pengenalan diri penduduk kampung. Kini selepas setahun nasib mereka berubah, semua kemudahan yang dijanjikan itu telah siap. Rumah diduduki kini lebih selesa, saya cukup berterima kasihlah sebab sebelum ini memang di sinilah tapak rumah kami dulu. Tapi itu rumah sudah so rubuh. Kami minta tulunganita Cik kasih lari tu rumah. Ada lagi sisa-sisa itu yang kayu sana. Orang bilang itu rumah dulu sulap. Sulap memang sulap. Sama so, apa itu kayu bulat. Tetapi dia pun saya pergi ambil itu anu daun rumbia pergi jahit. Penduduk tidak lagi tinggal di Sulap. Kalau rumah sekarang ini memang salisa juga sedikit. Ya daripada daripada yang rumah yang apa yang sulap-sulap tu. Pembangunan yang dibawa Kerajaan Parti Warisan Sabah amat disyukuri penduduk. Kerajaan terdahulu hanya membekalkan zinc, bukannya rumah yang menjadi keperluan utama penduduk. Uh, perubahan sekarang ini saya berjuang sangat bersyukurlah, hmm. karena Uh, PPRT semenjak ada lebih kurang 27 bulan ini kerjaan murisan dia dapat bagi ini rumah se, sebanyak 20 buah 20 buah dan saya syukur, kami juga bersyukur kena sebanyak 20 buah rumah siap hanya tidak se, apa ini tidak 100%, 100 cukup dia punya apalah alat apa semua. Jadi kami juga sangat bersyukur kena yang apa yang kerjaan bagi hmm. daripada dulu baru ini lebih kurang 27 bulan lah ada perubahan. Saya dengar dulu sebelum ada rumah ni ini rumah sini sulap. Ah uh, kebanyakan. Uh, lebih kurang begitu lah macam rumah usang lah seperti yang begini. Itulah itu oh ya. Itu daun, nipah. Ya, daun nipah. Berapa tahun orang pakai rumah daun nipah di sini ni? Ah uh, ada juga sampai 20 tahun pakai begitu gitu sih ya apa dulu yang okelah lah kerjaan sebelumnya okay. Adakah ada kan orang macam datang hulur bantuan kalau tu rumah pun nipah apa yang ada juga ah uh, bin selalu dia antar jeng tapi kadang-kadang dia orang antar itu uh, tidak cukup Seorang pemimpin parti Bersatu Sabah PBS yang mengambil keputusan keluar daripada parti itu semalam dan menjadi ahli bebas menyokong perjuangan Parti Warisan Sabah Warisan. Bekas ahli majlis tertinggi PBS yang juga ketua bahagian Luyang, Chin Tek Ming berkata, beliau melihat perjuangan Warisan yang benar-benar tulen dalam membela nasib rakyat di negeri ini. Beliau percaya kerajaan diterajui warisan yang dipimpin oleh Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal berhak untuk terus memerintah Sabah. Dalam satu kenyataan hari ini, Tekming yang menyertai PBS pada tahun 2002 turut merakamkan terima kasih kepada pengasas parti itu Tan Sri Joseph Pairin Kitingan atas sokongan dan peluang yang diberikan kepadanya untuk menjadi calon pada pilihan raya umum 2008 dan 2013 untuk Parlimen Kota Kinabalu. Beliau juga yakin warisan yang diketuai Datu Sri Muhammad Syafi dan Timbalan Presiden Datu Daryl Liking adalah pemimpin yang tepat dan berkualiti dalam meneruskan perjuangan dan hak rakyat Sabah. Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO telupit kekal kukuh walaupun seorang ahli generasi muda APKO mengisi borang keahlian Parti Peribumi Bersatu Malaysia bersatu. Setiap usaha penganjur pergerakan generasi muda bahagian APKO Beluran, Elvin D, dalam satu kenyataan yang dikeluarkan hari ini menyangkal dakwaan 200 ahli APKO dan warisan menyertai parti itu. Sehingga hari ini pihaknya tidak menerima 200 surat letak jawatan seperti yang digembur-gemburkan. Menurut Elvin, isu yang jauh lebih penting di Telupit adalah masalah bekalan air, masalah tanah dan pembangunan asas yang perlu ditangani bukan hanya berpolitik semata-mata. Ini pula usaha sekumpulan individu di Tawau menzahirkan semangat cintakan negara sempena ulang tahun kemerdekaan ke-63. Usaha sekumpulan individu dari Tawau Trash Buster Squad menzahirkan semangat kebangsaan sempena ulang tahun Hari Kemerdekaan ke-63 dengan membersihkan sampah sarap di Bukit Pancang Tawau Ahad lalu wajar dicontohi orang ramai dalam menjaga alam sekitar. Wakil kumpulan itu Muhammad Azlan Sapo Abdullah berkata pihaknya terpanggil untuk melakukan kerja pembersihan itu selepas menerima banyak kerungutan awam berhubung tindakan beberapa pendaki tidak bertanggungjawab yang membuang sampah di sekitar bukit berkenaan. Menurut Muhammad Azlan yang juga guru sekolah rendah itu, program untuk membersihkan Bukit Pancang bermula seawal jam 7.30 pagi dan disertai lebih 20 orang dari tiga kumpulan pendaki membabitkan pelbagai peringkat umur dari golongan remaja hinggalah berusia 50-an. Malah individu yang mendaki bukit berkenaan pada hari tersebut turut menghulurkan bantuan mengutip sampah. Sampah yang sudah dikumpul dibawa turun sebelum dibawa keluar menggunakan sebuah lori. Selain di kawasan puncak bukit, kumpulan berkenaan turut melakukan pembersihan sampah sarap di tebing batu setinggi hampir 30 meter lokasi itu. Hasilnya sebanyak 44 karung sampah sarap berjaya dikutip dan dibawa keluar dari kawasan berkenaan. Menurut Muhammad Azlan, konsep kemerdekaan itu amat luas dan bukan tertakluk kepada penjajahan negara dan bangsa semata-mata. Sebaliknya, menjaga alam sekitar juga adalah antara cara orang ramai menghargai kemerdekaan. Tekong Bot dikesan bersokongkol dengan pendatang asing tanpa izin untuk keluar masuk di perairan pantai timur Sabah. Kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah, Eskom serang mengesan tekong bot yang bersubahat dengan pendatang asing tanpa izin parti untuk keluar atau masuk di perairan zon selamat timur Sabah (S-Zone). Pengarah bahagian tindakan awam Eskom Terry Henry berkata, pihaknya menerima maklumat berhubung tindakan tali barut berkenaan menerusi unit risikan. Katanya orang ramai yang bersubahat melindungi parti boleh dikenakan tindakan mengikut Akta Imigresen yang membawa hukuman penjara sehingga lima tahun atau denda rm ringgit atau kedua-duanya sekali. Pada masa sama, Eskom Giat mendampingi masyarakat setempat untuk meningkatkan jalinan kerjasama agar usaha membanteras ancaman keselamatan di S-Zone dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan diharapkan kerjasama sebut seumpama ini dapat, akan dapat diteruskan pada masa-masa yang akan datang Tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati Program engagement dengan ESCOM masyarakat merupakan program turun pandang ESCOM dalam usaha mendampingi pemimpin-pemimpin masyarakat dan penduduk setempat di, di peringkat akar umbi ia juga merupakan platform dan komuniti dan komunikasi dua hala antara pelbagai jabatan dan agensi kerajaan dengan rakyat di dalam usaha untuk memupukkan dan meringankan jaringan kerjasama yang mantap dan berkesan terutamanya dalam aspek keselamatan. Beliau berkata demikian dalam ucapan perasmian program Merdeka Komuniti Daerah Kelabakan di Felda Umas siang tadi. Seorang anggota polis cedera ditikam ketika cuba menahan dua penagih dadah di Taman Puri Warisan Inanam semalam. Dua penagih bertindak agresif dengan menikam seorang anggota polis ketika cuba melarikan diri di kawasan bawah tangga bangunan perumahan terbabit. Dalam kejadian pukul 1.35 petang, dua lelaki tempatan masing-masing berusia 33 dan 39 tahun itu akhirnya berjaya ditahan. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Manjiji berkata, kedua-dua suspek ditahan selepas pihaknya menerima maklumat awam berhubung aktiviti penyalahgunaan dada di kawasan itu. Katanya pasukan polis terserempak dengan dua lelaki yang sedang menghisap dada di bawah tangga di blok bangunan perumahan dan sebaik menyedari kehadiran polis, kedua-dua suspek terus membuang dua paket syabu sebelum melarikan diri. Bagaimanapun seorang suspek bertindak agresif dengan mengeluarkan sebilah pisau dan terus menyerang anggota polis. Ketika pergelutan, suspek menikam anggota polis di bahagian lengan dan rusuk kiri. Seorang lagi suspek terus bertindak merempu dan menumbuk salah seorang anggota polis yang cuba menahan mereka. Bagaimanapun, kedua-dua suspek akhirnya berjaya ditahan dan pisau berukuran 32 cm yang digunakan turut dirampas. Turut dirampas sebilah gunting dan dua paket syabu seberat 0.20 gram yang bernilai RM20 berdasarkan harga pasaran semasa. Kes disiasat mengikut Seksyen 12 Kurungan 2 Akta Dada Berbahaya 1952 yang memperuntukkan hukuman denda tidak lebih rm ringgit atau penjara tidak lebih setahun atau kedua-duanya sekali. Kes turut disiasat mengikut Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958. Anggota polis yang cedera dirujuk ke Hospital Queen Elizabeth untuk rawatan dan sudah dibenarkan keluar. Tung Pinoy, ingkang kanu habar BTTV, Totuang Dupaino, Yoko Isalvino Saribun, Kontiko.